Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, berjumpa lagi kita hari ni. Okay, Alhamdulillah, semoga semua diberi kesihatan yang baik. Okay, jadi hari ni aku nak melaman dekat kawasan rumah ya. Okay, jadi semoga sini kau kira laman kawasan target juga burung ni. Burung ni ada tandang, tapi kita tak tahulah sama ada burung tu akan ada, sama ada dapat tak dapat itu tak tahulah, tapi kita cuba tengoklah. Kita rekod, okey. Jadi queue kita dah siap. Kita nak pasang jebok lagi, okey. Jadi kita pasang jebok. Kita nak buat daun tu. Okey, sekali kita tengok macam mana video dah. Okey. Jom, let's go.
lepas raya kita kena ubah laman lah guys. Sebab ada gagak, ada burung gagak banyak. Kita kena ubah laman lah. Tadi burung tu dah sampai dah. Tapi burung biasalah isi ada tandang ni, ramai dah orang ligan, dia cegor sikit lah. Tak apa. Kita tengok laman lain. Tapi jumpa tengok laman lain. Kalau ada rezeki tapau rakam, alhamdulillah. Kalau tak ada tapau rakam, kita dekat gamak lah. Okey. Jom sambung video. Jom. Let's go. Peace.